dan WHO sebelum ni minta supaya tindakan kecemasan diambil untuk mengelakkan epidemik penyakit polio dan dengan cakap berikutan penularan COVID mengganggu program pelarian di negara-negara. So bagaimana dengan program pelarian di negara ini bagi penduduk penyakit itu, terutama di kawasan yang mencatatkan kes di sana? Okay, terima kasih ke atas soalan tersebut, soalan penting ya. Jadi kita lihat sejak negara Filipina melaporkan wabak polio pada bulan September 2019, tindakan bagi mengesan kes polio telah dipertingkatkan di seluruh negara termasuk di negeri Sabah. Hasil peningkatan pengesanan kes tersebut, kes-kes polio di Sabah dikesan yang sehingga kini mencatatkan sebanyak 4 kes polio yang telah disahkan di makmal. Jadi kempen imunisasi polio Sabah telah bermula pada 27 November 2019 dan sehingga 16 November 2020 seramai 820,135 orang kanak-kanak berumur bawah 13 tahun di seluruh Sabah tidak mengira warga negara telah diberikan dua dos vaksin polio bivalent. Manakala 737,936 orang kanak-kanak berumur bawah 13 tahun telah menerima dua dos vaksin oral polio monovalent di seluruh Sabah. Dan kempen imunisasi polio Labuan pula telah mula dijalankan pada 11 Jun 2020 dan sehingga 16 November 2020 seramai 24,267 orang kanak-kanak berumur bawah 13 tahun di Wilayah Persekutuan Labuan telah diberikan dua dos vaksin oral polio bivalent. Jadi kita lihat ini amanah penting dan saya sendiri telah turun padang ke negeri Sabah iaitu di Kota Kinabalu ketika kita menjalankan kempen imunisasi di Pulau Gaya contohnya. Dan kita memberikan vaksinasi kepada semua iaitu warga negara dan juga bukan warga negara untuk mengelakkan jangkitan polio di kalangan kanak-kanak di negeri Sabah. Dan impak positif dapat dilihat dengan pelaksanaan kempen imunisasi ini di mana kes terakhir disahkan polio telah dilaporkan pada 10 Mac 2020 dan pengesanan kes polio diteruskan melalui program Surveillance Acute Flaccid Paralysis dan sehingga 12 November 2020 sebanyak 115 kes acute flaccid paralysis yang dikesan di seluruh negara telah disahkan bukan polio. Jadi pemberian suntikan vaksin polio sebanyak 4 dos di bawah program imunisasi kebangsaan untuk kanak-kanak yang diberikan pada umur 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan dan 18 bulan diteruskan di fasiliti Kementerian Kesihatan dalam tempoh perintah kawalan pergerakan dengan mengamalkan SOP yang ketat, mengambil kira kepentingan imunisasi bagi bayi dan kanak-kanak dalam mencegah penyakit menjangkit. Jadi walaupun kita berada dalam era ataupun keadaan PKP dan PKPB, jadi klinik-klinik kesihatan masih terus dibuka untuk kempen-kempen imunisasi. Jadi Kementerian Kesihatan menasihatkan orang ramai terus membawa anak-anak mereka ke klinik kesihatan untuk menjalankan ataupun mendapatkan imunisasi. Walau bagaimanapun sehingga 22 Jun 2020 liputan imunisasi bagi suntikan polio yang diberikan secara vaksin kombinasi 5 serangkai adalah 95.6% berbanding dengan 98.4% bagi tempoh yang sama tahun 2019. Jadi apa yang kita harapkan ialah ibu bapa terus boleh membawa anak-anak mereka ke klinik kesihatan untuk mendapatkan imunisasi. Ini adalah amat penting untuk kita mencegah penyakit yang menjangkit.